Okey, soalan nombor 4. Negatif 11 lebih kecil tersama dengan 5 tolak 2x lebih kecil daripada berapa ni ya? Negatif 3 kan? 5. Negatif 5. Okey, negatif 5. Alright. Check sekali lagi. Okey, lebih kecil daripada lebih kecil sama dengan. Okey, jadi seperti biasa kita kena pisahkan bahagian pertama dengan bahagian kedua. Okey, jadi bahagian ini cikgu panggil A, bahagian tengah-tengah ni cikgu panggil B dan di sini cikgu panggil C. Jadi kita kata A sama dengan B dulu, iaitu negatif 11 lebih kecil daripada 5 tolak 2x. Sebenarnya kalau kamu nak buat sekaligus pun boleh, cuma lebih complicated. Jadi cikgu tak nak memberikan soalan yang more complicated at the moment ni. Okey. Jadi mari kita tengok kita selesaikan. Okey, jadi untuk yang ini cikgu rasa cikgu lebih suka pusingkan dia supaya kita punya x tu di depan. Okey, kalau negatif 11 lebih kecil, jadi yang 5 tolak 2x lebih besar sama dengan negatif 11. Yang ni kita pusingkan saja. Okey. Jadi lepas tu pindah apa? Pindah 5 dulu. Okey, sebab kita nak tinggalkan x di sini. X dengan 2 tu dikawin rapat. Jadi yang ini tak rapat sangat. Jadi campak 5 dulu. Jadi campak 5, negatif 11 tolak 5. Jadi okey, Zarif, Zarif tengok betul-betul apa yang Zarif dah buat dari salah tu. Jadi Zarif tengok dan buat di tepi. Okey. Jadi kita kira, jadi kita dapat negatif 2x lebih besar daripada negatif 16. Jadi di sini x lebih besar, actually lebih kecil negatif 16 per negatif 2. Sebab kita akan membahagi dengan negatif 2. Okey. Jadi di sini kita bahagi negatif 2, sini bahagi negatif 2. Bila bahagi dengan negatif, tanda tu kena tukar. Okey, jadi kita dapat x lebih kecil daripada 8. Alright, seterusnya bahagian kedua itu 5 tolak 2x. 5 tolak 2x lebih kecil daripada negatif 5. Lebih kecil sama dengan negatif 5. Okey. Jadi kita dapat ini, kita buat sekali lagi. Kita pindahkan negatif 2x lebih kecil daripada negatif 5. Negatif 5. Okey. Cikgu pindahkan 5. Okey. Lepas tu kita kira. Okey. Jadi kamu punya kind of mistake tu mungkin dekat mana-mana lah. Okay, mungkin dekat teknikal ataupun mungkin dekat pengiraan. Jadi kalau pengiraan tu, jadi lebih baik letakkan kalkulator di sebelah kamu. Pastikan bahawa negatif 5, negatif 5 bukan kosong. Tetapi nilainya adalah negatif 10. Okay? Jadi sekali lagi di sini kita akan bahagi dengan negatif. Jadi kita kata x lebih besar daripada 5. Okay? Jadi lebih besar daripada 5, lebih kecil daripada 8. Pada satu garisan dan ada 5 dan 8. Jadi kedua-duanya adalah hitam. Lebih besar daripada 5, lebih kecil daripada 8. Jadi nilai x adalah 5, 6, 7 dan 8. Okey, Zarif? Jadi kesalahan Zarif tu